uh, Nasrat Izzati So, my student, ramai student saya panggil saya Miss uh, Suha, Teacher Suha. So, for short sure lah sebab Nasrat Izzati tu panjang. And then, Waalaikumsalam. Hi, Ainun. Saya bertime-time dah. Ah, I see. Tapi nama kamu love. Saya tak tahu nama betul kamu siapa. So, kalau selalu sudah masuk kelas saya, saya akan memorize nama. Okay, and then my name is Nasuha. Ha. Uh, saya uh, major in physics and my honours in uh, geomagnetism. And then, uh, from Victoria University of Wellington in New Zealand. Dan ramai yang tanya saya. Hai, lama tak jumpa. Wow, try saya boleh 73. Alhamdulillah. Okay, so. Hai Siti Nur Amira. Okay, um, ramai yang tanya saya hari tu. Adakah saya fly menggunakan uh, result SPM? Tak. Saya gunakan result sebab dulu saya kurang pengetahuan. Saya nak sama asasi pun saya tahu. Dulu saya hanya tahu ada matrik sahaja, matrikulasi. Hai Hanani, Maisara. Okay, so what happened? Saya gunakan result SPM saya Untuk masuk ke Matrix And then dekat Matrix Saya perform kat situ Saya dapat uh, For flight For both semester And I use The result Untuk fly Actually saya tak Fly uh, Saya tak apply pun Saya apply untuk Lain scholarship Pergi ke Pensyarah uh, Matriculasi Tapi saya uh, Dapat rezeki Mara call Dia kata Okay this is uh, Offer nak hantar Ke New Zealand But you have to drop Waktu tu saya dah Ambil chemical engineering Dekat USM So, so you have to drop And then saya fly Betul menggunakan Result matriculasi Classy. so remember saya kata never give up because god can change your uh your fate in a split second maksudnya tak kisahlah saya tak ada rezeki untuk masuk uh, untuk fly menggunakan result SPM tak apa tapi keep on trying and then Alhamdulillah dengan result matric tu saya boleh fly so kalau kamu contohlah ada form 3 nak try masuk boarding school form 4 tak dapat then it's okay kamu proceed teruskan guna SPM pula tak dapat SPM teruskan lagi hai wawa ada wawa bulan dah masuk dah waalaikumsalam miss macam mana skor fizik He, hari tu saya fail okay like this Waktu saya form 4, saya dapat, paling rendah saya dapat is 40 something, 40 lebih. Waktu tu saya dah risau sangat. So what I did was, saya buat apa? Kamu beli buku latihan, saya banyak pesan dengan student saya, beli buku latihan yang ada jalan kerja. Meaning, you tak tahu, you terus selak surat belakang, tengok jalan kerja dia and make sure you tulis, you tulis dekat bahagian kosong tu. Okay, make sure you tulis dekat situ supaya kamu bila kamu tulis, kamu memorize. Kalau kamu baca, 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 dia tak ingat. Dia 20% je kamu akan lekat, yang lain dia akan terbang. Okay, so my advice is cari buku latihan yang ada jalan kerja kat belakang yang complete. Supaya kamu tahu do one, one by one. So you can collect marks even though kamu tak dapat markah akhir, kamu boleh collect markah. Okay, kita dah pukul 8.02 minit. Alright, so Miss tak ajar chemist ke? Um, saya suka sangat chemistry and I scored more chemistry waktu saya matrix tapi saya punya love towards physics tu is more. So saya lagi suka calculation instead of chemistry. But kalau saya baca balik, insyaAllah boleh saya tolong explain sikit-sikit. Target topik untuk exam biasanya apa? Okay, sekejap. ah uh, okay. Ah, SAP publication saya nampak dia ada. Dia ada jawapan belakang juga. Chemistry... Uh, uh, topik yang saya nak suggest kamu kena mahirkan sangat gravitation. Saya dah perasan, trial, every negeri dia ada gravitation. Even satu soalan. Satu soalan akan meliputi 6, 7, 8 markah. Itu kamu kena target juga. Okay, sebab nak pass, kena tahu semua topik gravitation. Which is senang sangat. Okay, sebab dia new chapter. Very good, betul lah ini. Dia new chapter dan, dan uh, penanda ataupun pembuat soalan, dia nak test kamu. Faham tak what is gravitation? Okay. Alright. So, hari ni saya nak continue. So, this one. Okay. Actually, ada yang cakap. Kawan kamu kata, Alif kata gravitation banyak formula. Betul. Tapi, kamu kena tahu trick dia. Kamu ingat satu, eh, ingat dua formula je. Yang lain, kamu boleh derive. Kamu boleh hasilkan. Okay. Next time, kalau kita ada sesi lagi, saya akan touch on gravitation. Gravitation sangat senang. Formula dia nampak je banyak tapi tak. Okay. Miss Jam nak ajar English dia miss possible ke nak A in few months? Of course. Of course. You never know. Kamu tak tahu. Topik last minute kamu belajar, itu yang keluar. Then itu kamu punya uh, uh, passing marks kat situ ke yang nak jadikan A? Okay. Now, okay. Sebelum kita banyak sangat soalan. So, saya kena saya kena go through cepat. Eh? Okay. Hari ni topik kita, saya nak masuk minggu lepas, saya masuk Latin hit. Uh, okay. Before that, Siapa belajar BM, siapa belajar BI. Tolong tulis kat sini, saya nak tahu majority. Sebab saya, nota saya ada both BM dan BI. BM, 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 DLP. Okay, ada juga. BM, BI, BM, BA, BM, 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 BLP, BI. Okay, DLP. So, ada both. Okay, no problem. Waalaikumsalam yang baru masuk. Assalamualaikum. Okay. So, topik hari ni, saya nak cover guest law. This one, saya dah pernah masuk. Chinese pun tak apa, Miss. Ah, saya tak boleh. I'm so sorry. I cannot speak Chinese. Okay. So, this one, Uh, hukum-hukum gas ni saya dah pernah kau dan kelas saya tapi saya touch lagi sekali sebab saya tahu ramai yang baru masuk dan saya akan attach sekali ada soalan trial which is ini saya sediakan tapi tak ada dalam saya punya saya punya nota tapi saya akan provide dalam jawapan nanti. Okay, kat sini saya ada sediakan soalan sebenar uh, trial. Okay, adalah kita akan tengok. So satu soalan dia akan bagi lima ke enam markah even section B pun This is section B. Section B, number 9. Pun dia boleh tanya pasal gas law. Okay, bab berapa? Yes, form 4, gas law, topik heat. Topik heat, heat ada empat. Ada specific heat capacity, specific heat capacity, latent heat yang nombor empat, gas law. Kita nak masuk gas law yang keempat. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita baca doa uh, mengajar sekolah. Ya, yeah, saya sedang mengajar di sekolah MRSM Kuala Kelawang di Jelebu dan saya menetap di Wangsa Maju. Okay, alright. Kita baca doa dulu sebelum kita start. Ya, bab empat, betul. Bismillahirrahmanirrahim. Allah I maaf tak Amin. I see, ada daripada Emerson Batu Pahat. Hi Okay, siapa nama tadi? Sharmita, yes. Tak pernah dengar. Bukan Kuala Kelawar. Kuala Kelawang. Kelawang. Okay, alright. Emerson Taiping. Hi. Okay. So, hari ni kita akan go teaching Hi. Ada daripada Negeri orang semua. Alhamdulillah ramai hari ni. So, hari ni saya nak ajar trik. Saya dari SMK, it's okay. Oh, saya sangat suka, saya sangat welcome. Daripada KPN, daripada SBP, daripada orang sana, daripada mana-mana pun. Okay, Bukit Jelutong, Miss Nazmi kirim salam. Miss Nazmi, Nazmi uh, dia, dia cikgu bayu eh. Dia baru masuk tak selesai saya. Okay, TGB. Okay, alright. Jom kita start. Before that, saya nak remind Uh, hi Kristina daripada Teknik Alosta. Okay, before that saya nak remind, uh, saya ada tendensi untuk bercakap laju. Tapi saya akan go section to another section quite slow. Saya akan go one by one. Tetapi kalau saya tercakap dan ter-explain laju, kamu tolong remind saya. Okay, saya akan akan keep track benda tu. Saya akan slowly. Okay, Before that, kenapa kita kena belajar hukum-hukum gas? As you know, kita ada tiga hukum gas. Yang pertama adalah, okay, for English, the name is Boyle's Law. Nama dia sama je, cuma dia bezakan law je. Law dengan hukum. So, yang pertama adalah Boyle's Law, Charles Law and Gay Lusset. Saya nak tanya dulu soalan. Adakah kamu kena ada ejaan yang betul semasa menjawab exam? Bila dia tanyakan, hukum apa? Nanyakan, ya, yeah, betul. Ramai jawab betul. Ya, yeah, kamu kena ejaan yang betul. Contoh, Gay Lusset. g a y l u s s L U S S A C kena ejaan betul baru kamu ada markah okey so it's important for you to know the exact name nama yang sebenar okey hukum bol hukum charles hukum geruset so semua ni kita nak mengkaji hukum gas kalau gas je boleh tak boleh jangan jangan kamu kena gas luset okey so first memahami hukum gas So first kali nama pun hukum gas. Kenapa kita kena kaji gas? You imagine. Gas is something that kita tak nampak. Ini ada gas, ini ada gas. Saya bercakap perasa angin. So gas is everywhere. Okay. Cikgu saya oyak kamu daripada, daripada Kelantan ke? Kalau dia banyak tanya aplikasi dia cikgu. Okay. So what happen? Uh, uh, scientist ni kita nak kaji. Apa ada dengan gas ni? Macam mana kita nak kaji dia? Then, dia buat tiga nama ni. So, setiap satu ni dia akan kaji satu ciri. Ciri apa? Ada tiga kat sini. Satu is P, P for pressure ataupun tekanan. This is pressure, V is volume, isi padu dan T is temperature. Okay, kenapa saya letak P, V, T, saya letak English sebab Yes, tekanan suhu isi padu. Kenapa? Sebab formula dia nanti menggunakan term English. PVT. So, tak rugi untuk kamu gunakan PVT. Biasakan dengan PVT. P pressure, tekanan, V volume is T temperature suhu sebab formula akan gunakan term-term English and then tak rugi kamu tahu. Okay, it's, it's important juga. Okay, so yang pertama, contoh macam ni. Mengapakah tayar yang pancit tidak dapat menyokong kereta? Kamu imagine bila kamu nak bergerak, tayar nak bergerak, dia kena, okay, Afifah kata dia nak confuse nak lah guna formula. Don't worry, saya akan selesaikan masalah kamu hari ni. So, Mengapakah tayar yang pancit tidak dapat menyokong kereta? You imagine kalau tayar-tayar ni sebenarnya dalam dia kosong. Ini tak ada apa-apa, ada gas. Sekarang ni kenapa gas ni kalau kita tepuk macam ni tak ada apa-apa pun kita yang sakit. Tapi kenapa dia boleh support kereta yang besar? Okay, what do you think? Contoh, saya ada balloon kat sini. Sekejap eh. Dalam ni ada gas. Ada gas kan? Okay, mana tak ada. Ada sikit dan saya tiup. Uh, uh, Kau kamu kata, mi, slow sikit. Okay, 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 sorry. Okay. Initially, tak ada apa-apa. Now, saya tiup dia. Macam mana dia boleh jadi bentuk bulat? Dan apa ada dalam ni? Yes, sebab dia ada tekanan gas. Very good. Okay, nanti kita akan continue dengan balloon ni. So, yang kedua, bagaimanakah udara dalam tayar dapat menyokong kereta? Sama juga kes balloon. Mampatkan sebiji bola dengan tangan. Mengapakah balloon tidak menjadi kempis? Contohnya. Ya betul, gas tu adalah angin, betul. Kenapa bila saya dia katakan, mampatkan sebiji bola dengan tangan, mengapakah balon itu tidak menjadi kempis? Kenapa dia tak flat? Kenapa dia masih, eh ada, tapi dia ubah shape. Okay, yes, okay. So, sekarang kita akan masuk. Jadi, kita fikir macam, eh kenapa eh? Kenapa gas tu bersifat macam tu? Jadi, kita nak tengok one by one. Alright, kita go dekat sini dulu. Okay. Molekul gas sentiasa bergerak secara, what do you think? Molekul gas ni adakah ia ya, secara rawak? Betul. Sebab dia tak ada apa-apa arah. Bermakna dia suka hati nak bergerak ikut mana. So dia akan gerak saja dan dia secara random. Random dan rawak. Mereka antara satu sama lain dengan dinding bekas. gas. Yes. Mereka berlanggar di kelai. Ataupun mereka berlanggar saya punya pen tak detect pula lah. Okay, so kalau kamu nak tengok dekat sini, this is contohlah gas molecule yang bergerak dalam bekas. Sekarang ni dia bergerak secara random. Ikutlah direction dia nak gerak sini, nak gerak sini. Mana-mana, no dia tak habis ink. Saya tak tahu dia nak mula buat hal dah ni. Kawan-kawan kata saya habis ink. Okay, alright. So what happen? Dia akan berlanggar antara siapa? Dia berlanggar antara sesama sendiri dan dia boleh berlanggar dengan wall of the container. Contoh, kalau balloon tadi dia langgar dengan balloon punya permukaan dalam tu. So, dia akan langgar dua-dua. Satu langgar sesama sendiri, satu langgar dengan the wall of the container. Okay. So, daripada situ kita boleh... Okay, saya akan skip some parts. Okay. Daripada situ, kita nak kenal pasti ciri-ciri gas. So, ada tiga tadi kan? P, V, T. Yang pertama, kita nak tengok what is volume. Isi padu. Okay. Isi padu gas adalah sama dengan isi padu bekas. Bermakna... Kalau saya tiup belu ni bermakna isi padu maksudnya kita punya volume of gas akan ikut kepada bekas saya. Kalau bekas saya adalah bulat, bermakna isi padu volume saya adalah bulat. Yes, gas memenuhi ruang, betul Naili. Gas memenuhi, betul. Jadi kalau bekas kita adalah petak contohlah macam ni kan kita tak saya tak tahu macam mana dapat gas bekas petak tapi okey masuk je dalam kita tutup bekas dia akan bentuk petak so maksudnya gas ni akan memenuhi ruang empat segi ni okey alright sekejap so itu maksudnya uh, the volume of the gas is equal to the volume of the container it will follow the shape of the container yang kedua adalah temperature tenaga kinetik purata berkadar terus dengan suhu apa maksud dia dia kata temperature increase directly proportional to the kinetic energy. So bermakna you imagine kamu tengah okay kamu nak duduk atas satu oh okay kamu minta saya slow down alright. Okay ada satu situasi macam ni. Kamu tengah panas hari sukan. Okay. Bila hari sukan kamu nak duduk atas satu kerusi tapi kamu tak perasan kerusi tu adalah kerusi besi. Bila kamu duduk kamu rasa panas. Bila kamu panas apa reaction sudden reaction kamu? Apa sudden? Kamu akan bangun. Yes, betul. Bermakna, bila suhu bertambah, suhu makin panas, yes, kamu akan lari. So, tenaga kinetik akan bertambah. Sama macam sifat untuk atom molekul ni. Bila kita bagi dia haba, kita panaskan dia, dia akan bergerak lagi laju. Dia akan bergerak, dia tak tentu arah, dia akan panas. Macam kamu lah, kalau kita duduk panas kan? Okey, kita akan cari ruang untuk kita sejuk, cari angin. Yes, dia akan gerak lagi laju. Betul. So, daripada sini, this is very important. Kamu kena faham. Dia kata, tenaga kinetik, apakah tenaga kinetik? Tenaga kinetik ni tenaga yang kita possess, yang kita ada bila kita bergerak. Contoh, kamu berjalan, kamu berjalan, saya berjalan, saya ada tenaga kinetik. Jadi, kalau atom tu bergerak, dia ada tenaga kinetik. Okay, dan tenaga kinetik berkadar terus is directly proportional kepada suhu. Kalau suhu bertambah, tenaga kinetik akan bertambah. Okey, sampai sini pegang ni dulu. Dan yang ketiga, tadi kita ada volume, ada temperature, now kita ada pressure. Okey. So pressure pula, macam mana terhasilnya pressure? Apabila molekul-molekul berlanggar dengan dinding, kan? Dia langgar dengan dinding dan dia melantun balik. Suatu perubahan momentum berlaku dan daya dikenakan pada dinding. Okey, sekarang saya lukis. So dalam ni dia ada atom. And then atom ni dia akan berlanggar sesama sendiri dan berlanggar dengan the wall of the container. Bila dia berlanggar, okay you know that. Bila dia berlanggar, daya dia berlanggar because of dia ada daya. So F. So daya dalam uh, English is force so kita gunakan F. Slow down. Saya rasa saya dah super slow. Okay, okay maksud berkata teruk. Okay. Okay. Alright, saya try lagi perlahan eh. Kan? Bila kita, oh, contohlah, kamu nak langgar teacher ni bab berapa? Ini bab empat, um, hit, belah belah sekali, guess law. Okay? Ya, yeah, saya dah cukup perlahan dah. Okay, okay, alright. Saya takut kita ada sejam, saya nak, saya nak kerja sampai soalan trial tu. Okay, jadi, bila contohlah, saya nak langgar dinding pun, nak langgar TV ni pun, saya perlukan daya. So, saya langgar pop macam tu. So, saya ada force. Sama juga dengan atom ni atom ni dia langgar dengan dinding menyebabkan dia dia ada force baru boleh dilanggar. Dan dilanggar siapa? Dia langgar surface area permukaan. Okay, so F over A. This force over dengan surface area ataupun permukaan, this one is actually formula untuk pressure, tekanan. Allah, tak detect lagi. Okay. So, ini datangnya pressure. Pressure disebabkan Apabila molekul-molekul berlanggar dengan dinding, ni kita ada force daya langgar dengan dinding dan melantun balik, suatu perubahan momentum berlaku dan daya dikenakan pada dinding. Okey, so kita ada F inilah daya dikenakan pada dinding. Daya per unit luas ialah tekanan gas itu. Maksudnya, contohlah, kamu ada contohlah, kamu ada a uh, Contoh, lima, lima belas dalam satu bilik. Kamu, saudara kamu tengah cuti sekolah kan, berkumpul. Satu bilik yang kecil Kamu imagine Kamu asyik berlanggar dengan dia Asyik terkehil bahu Asyik-asyik terlanggar dengan dengan aa, dinding So you imagine Kamu pun akan rasa stress Kamu akan rasa tertekan Sebab asyik berlanggar Sama juga dengan atom ni Atom ni bila dia berlanggar dengan dia Asyik berlanggar dengan dinding Dia akan menyebabkan Daya berlanggar dengan permukaan Menyebabkan distress Betul Adam okay? Menyebabkan tekanan dia bertambah Pressure dia bertambah So This one, daya per unit luas ialah tekanan gas itu. Okay, A tu apa? A tu adalah luas. A ni actually surface area. This one is area. Area ni adalah luas. Luas permukaan. Okay, so daya atom langgar dengan dinding. Dinding ni apa? Inilah permukaan kamu. Dan pelanggaran ni menghasilkan tekanan. Okay, ini formula dia. Daya berkadar terus dengan tekanan ke? Ah betul, betul. Dia berkadar terus. Kalau force bertambah, pressure akan bertambah. Maksudnya kamu tolak kawan kamu, dia pun akan stress. Maksudnya bila force bertambah, uh, pressure akan bertambah. Betul. Okay. Next. Komplitkan table bawah. Jom kita try. F is directly proportional. Betul. Betul. F directly proportional to P. Okay. What is the SI unit for pressure? Siapa tahu? Pascal. Very good. Pasca. Simbol dia adalah? Siapa tahu? PA. Very good. Okay. Yang ke bawah. Isi padu. What is the the unit for isi padu? Isi padu. Yes. Very good. CM cube. And then the symbol also CM cube. Kenapa CM cube? Sebab kamu nak kena darabkan this part panjang, darab lebar, darab tinggi. CM, darab CM, darab CM. So, tiga kali CM. Betul. Pandai hijau. Thank you. Suka. Saya suka nama kamu pandai hijau. So that's why I dapat CMQ. Okay. Temperature pula apakah SI unit? SI unit. Celsius. Very good. SI unit kita adalah Celsius. And then uh, simbol pun Celsius. Dan unit lain barulah Kelvin. Nanti saya akan ceritakan lebih lanjut lah. This one. Cikgu, apa dia cakap ni? Dalam buku guna meter isi padu. Boleh. Boleh. Tengok pada soalan. Meter cube. Meter cube. Boleh. Boleh. Dia tengok soalan. Notes ni ada dalam, uh, saya dah upload you, Betul tak, uh, uh, sekejap Note kita ada dalam dalam website, yes dalam apps dah ada dah Okay Banyak sangat soalan tau, saya pun tak sempat nak jawab semua dah ada, okay Kita masuk law yang pertama Now saya nak ajar kamu macam mana Nanti saya akan upload, by tonight saya akan upload So kamu kena check esok pagi ke mungkin dia ada Okay sebelum kita masuk, math saya ajar terus Macam mana kamu nak ingat tiga-tiga law ni untuk yang dah tahu, very very good. Tapi untuk yang tak tahu, meh saya ajar dulu. Okay, sebelum kita masuk one by one. Caranya adalah kita ada tiga law. Kamu susun law ni ikut alphabetical order. Tak pakai van. Thank you Iman Izati. Okay. Ada tiga law. So kamu susun ikut alphabetical order. Maksudnya turutan A, B, C. Boyles, Charles, Gay, Lucet. Okay. So this is for Boyle, Charles and then Gay, Lucet. Okay. And then, setiap satu ni, okay sekarang kita nak kaji tiga. Kita nak kaji P, V, T. Bila kamu nak kaji macam mana tekanan gas, isi padu gas dan suhu gas, kita nak kaji dia, kita kena kaji, kita kena ubah dua faktor saja. Satu kita kena maintainkan. For example, kita maintainkan yang ini. Tolak dia, kita boleh kaji macam mana volume berubah kalau suhu berubah. Okay. Ya, yeah, kita kena malahkan salah satu. Okay. Kalau kita nak kaji uh, contoh V, kita kena ngalahkan salah satu sama ada P ataupun T. Jadi, cara kamu nak ingat adalah kamu tulis tak pakai van. Saya ajar student saya untuk gunakan term tak pakai van. Akronim. Tak pakai van. Okay. T. Hai Mazni, it's okay. Lambat pun tak apa. Kita kita baru nak nak uh, nak masuk dekat formula. Yes, betul. Pyramid tablet. Thank you, Iman. So, pakai van. T stand for apa? T stand for temperature. P stand for pressure. Temperature suhu. Pressure adalah tekanan. V is volume ataupun isi padu. So, bermakna, kamu tahu dah, kita ada tiga je. Kita ada P, V, T. Bermakna, kalau balls ni, kita ada T kita malah kan? This is malah. This is the one that constant. Saya tulis kat sini lah. Constant ataupun mala. Okay, so what happen bila ini kita punya temperature mala, maknanya kita akan manipulate, kita boleh kaji antara P dengan V and then for Charles, pressure yang constant, so kita ada V dengan T. Gay Lusat, kita ada V yang constant, so tutup V, kita ada P dengan T. So dua ni, very good, thank you Anin. Jadi sekarang ni kamu kena ingat triangle satu lagi which is PVT triangle. This one kamu kena ingat. PVT. PVT. Sekarang, tiga-tiga ni dia ada formula dia akan melibatkan dua sistem. Nanti saya akan tunjuk soalan. Jadi kamu ikut dulu. Kamu terima dulu dia punya mekanisme macam ni. So bermakna kalau lah T adalah constant, kita tutup T. Kamu tutup T, kamu dapat PV. So meaning that, kamu akan dapat, saya tutup T, alright, saya akan dapat PV bermakna PV. Yang kedua, saya tutup P, saya akan dapat V over T. Okay. Saya tutup P. Saya dapat V over T. So. B. Alhamdulillah. Sorry. Alhamdulillah. Okay. Yang ketiga adalah V. Saya tutup V. Saya dapat P over T. Okay. Dapat ni dah good enough dah. So bermakna this is about two system. Bila two system. Kamu kena wujudkan lagi satu sistem. Bermakna P1 V1 ikut P2 V2. V1 over T1 ikut V2 over T2. P1, T1 ikut P2, T2. So, this is the formula. Actually, habis. Ini je sebenarnya yang kamu kena tahu dalam bab ni. Dan explanation lah sikit. Ya, sangat senang. Sebab, ingat satu. Kamu ada tiga benda. Kita tak boleh, mustahil untuk kita kaji tiga benda serentak. Kita kena malahkan satu supaya kita boleh tengok hubungan dia macam mana antara dua ni. Berkadar terus ke, berkadar soal-soal ke. Jadi... Tips dia, untuk tiga-tiga term ni, tiga-tiga law ni, kamu kena tahu siapa yang malang, siapa yang constant. Yes, betul, kena cari salah satu, betul. So, tak pakai van. T for temperature, tutup T, kamu akan dapat PV. And then, saya kata dia akan melibatkan dua sistem. So, PV. P1, V1 equal to P2, V2. Yang kedua, P. Saya, for your information, saya memang tak hafal pun formula ni. Saya ingat tak pakai van je. So, daripada tak pakai van, saya boleh derive this formula. Okay? And then? P tutup P kita dapat V over T. V1 over T1 equal V2 over T2. Yang ketiga G V constant tutup V dapat P over T. P1 T1 equal P2 over T2. Sekarang saya nak tunjuk dengan kamu. Kita tengok simulator. Saya saya nak kejar ni sikit. Kalau saya laju sangat bagi tahu eh. Okay so dekat sini. Okay sekarang tadi kita ada kan yang pertama adalah kita nak kaji untuk boys law. Okey, boys law, siapa yang constant? Oh, nak screenshot. Okey, okey, okey. Sorry, kejap. Kamu nak screenshot. Ay, bawah, eh, bawah ah. Kejap eh kawan kamu nak screenshot. Okey, boleh tak? Okey, try dulu kalau nak screenshot. Saya akan upload. Ya, yeah, saya akan upload. Kita bagi uh, 30 second untuk ya yeah, ada ada dalam note, betul. Okey, dah. Alright. So saya masuk balik dekat kita punya Boyle's Law. Boyle, siapa constant T? Very good. Tak pakai van. So T, maksudnya dalam eksperimen ni kita tak akan supply heat. Tak ada haba pun diberi. Saya tak faham. Okay, Shivan. is eh, sorry, Ishvan. Mana part yang kamu tak faham? Which part? Adakah cara nak ingat formula? Okay, kejap saya akan. Okay, cara nak ingat. Saya ulang lagi sekali eh. For quick uh, okay. Cara nak ingat macam ni. Kita ada tiga, tiga term which is pressure, volume and temperature. So, tiga-tiga ni adalah unknown. Kita baru nak kaji macam mana sifat gas apabila kita ubah pressure, tekanan, ubah isi padu, ubah suhu. Sekarang ni bila kita nak kaji dia, kita tak boleh tiga-tiga sekali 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 harung nak kaji. Tak boleh. Kita kena kaji dua benda je dalam satu masa. Jadi, cara nak ingat, dia hasilkan Boyle's law, Charles law, Gay-Lussac. Caranya adalah setiap satu ni kena ada satu yang malah. Kena ada satu yang constant. So, cara nak ingat adalah cara saya TPV. Tak pakai van. Itu akronim. Bukan tak, tak pakai van tu tak ada maksud apa-apa pun. Ini hanyalah cara untuk kita ingat siapa yang malah. Jadi, tak pakai van. T yang pertama adalah Boyle's uh, boys law. T yang constant. Bila T constant bermakna dalam boys law, kita nak kaji pressure dengan volume. Untuk Charles Law, tak pakai van. P yang constant kita nak kaji antara V dengan T. Kalau untuk gain lucet, V kita constant kita nak kaji antara P dengan T. And then the way um you can uh, you can know which formula nak tulis berdasarkan triangle this one. Ini pun ada dalam buku teks. P, V, T triangle. Bermakna kalau dia malah, kita tak nak tengok dia. Dia tak akan kacau kita apa-apa. Jadi T constant, kita tutup T. Bila tutup T, kamu dapat PV. Sebab tu kita dapat formula PV. Tapi dia melibatkan dua sistem. So P1, V1, ikut P2, V2. Yang kedua, Charles Law. P constant, tutup P, kamu dapat V over T. So V1 over T1, ikut V2 over T2. Okay? So this is Charles Law. Yang ketiga, Gay-Lussac, V constant, tutup V, dapat P over T. P1, T1, ikut P2 over T2. Okay? Faham? Good job. Macam mana kita nak tahu long mana nak guna? Saya akan tunjukkan. Don't worry. Okay. Biar lagi saya cerita one by one dulu. Yang pertama, kita nak tengok macam ni. So, untuk boys law, T adalah constant. <laughs> Wonder Pets. Kenapa Wonder Pets tiba-tiba ni? Okay. So, boys law yang pertama. T constant. Bila T constant, kita tak bagi dia heat apa-apa. Kita nak kaji antara volume dengan uh, pressure dengan volume. So, yang pertama, tak pakai vent. T, temperature. Yes. So, what happened? This is kita punya bacaan pressure. Kejap eh. Saya punya screen macam tak cerah. Okay. So, pressure. Bermakna kamu tengok bila kamu increase kan volume, volume mula-mula besar. Okay? Dan volume menjadi kecil. Sebagai contoh, kita gunakan balloon lagi sekali. Mula-mula, volume besar. Okay? Dalam ni pun ada tekanan lah. Jadi, kamu imagine saya kurangkan saya punya volume. Now saya kurangkan sampai satu masa dia boleh pecah. Sebab apa? Tekanan dekat dalam bertambah. So kalau kamu tengok kat sini, ni kan daripada sini dia bertambah jadi ke sini. So bila kamu kurangkan volume, kamu kurangkan volume ke bawah, dia punya tekanan akan bertambah. So bermakna untuk Boyle's law, when you decrease volume, pressure akan bertambah. Dan Bermakna dia terbalik juga kalau kamu increasekan isi padu, tekanan akan berkurang. Jadi dia berkadar songsang. Okey, macam inilah graf. Semakin bertambah volume, pressure akan berkurang. Tambah volume, berkurang. Tambah volume, berkurang. Okey, faham. Thank you Ainin. So, this is the hubungan. Maksudnya V is inversely proportional dengan P ataupun V berkadar songsang dengan P. Lagi banyak pelanggaran. Betul. Betul. Very good. Tak faham graf. Cara nak baca graf adalah macam ni. Eva, Eva kot nama tadi saya. Okay, Eva dia tak faham nak baca graf. Graf dia macam ni. Kalau kita ada graf macam ni. Okay. Ini berkadar terus. Bermakna ini adalah uh, graf bertambah. Ini pun makin bertambah. Bila bertambah, kita baca macam ni. Bila X dengan Y, X bertambah, dia tambah, dia naik kat sini. Contoh. And then satu, satu. Lepas tu kita dua, tiga, empat. Contoh lah. So, bila X bertambah, dia naik ke atas, dia langgar graf ni, dia baca kat sini berapa. Dia naik ke atas ni, dia langgar berapa. So, bermakna semakin bertambah, satu, dua, tiga, yang atas pun makin bertambah. Satu, 1.8, 2.5. So, maksudnya dia akan naik, ini pun akan naik. Ini maksudnya berkadar terus. X directly proportional to Y kalau graf macam ni, kita tengok baca macam ni. Bila kita tambahkan, mula-mula kat sini. Kat sini. Yang pertama, bacaan dia dekat sini. Satu. And then kita tambahkan kita punya volume. Tambahkan volume, kita baca graf dia kat sini. So, this is your second. Nampak tak dia berkurang? Makin ke bawah. So, yang ini pula, dia naik kat sini. Ni makin bertambah. Tapi bila dia langgar dekat graf, kamu nak baca dekat y-axis, semakin berkurang, semakin berkurang. Ya, yeah. so yang ini lagi kurang, bila langkah sini lagi kurang. Maksudnya, bila volume bertambah, P akan berkurang. Okay, sekarang kita tengok simulator. Mana tadi eh? Saya letak um, mm, sini kot. Kejap. Um, mm, bukan. Sini. Okay, this one. So, dekat sini ada tiga-tiga law. Yang pertama, Boyle's Charles dengan gay lusat. Kita tengok Boyle's. Boyle's ni, apa jadi? Dia adalah temperature constant. Bermakna, suhu dia tetap 298 Kelvin. Saya akan ceritakan kenapa dia guna Kelvin kejap, dia guna Celsius. Okay, so kita tak ubah pun kita punya suhu. Sebab untuk Boyle's law, temperature constant. Suhu constant. Sekarang, kita boleh ubah antara volume. Kita nak tambahkan volume ataupun kita nak tambahkan kita punya Uh, uh, pressure, tekanan saya nak tambahkan dulu saya punya volume, kamu perhatikan saya punya pressure saya tambah volume nampak tak pressure apa jadi constant tu malah kamu, kamu tanya apakah itu constant, constant maksudnya malah kita tak ubah, so saya tambahkan saya punya volume, nampak tak daripada satu dia berkurang, Okay. sekarang saya kurang, turunkan volume pula, saya turunkan volume kamu perhatikan dekat sini saya turunkan volume kamu punya tekanan akan bertambah. Okey. Kenapa dia bertambah? Sebab bila tadi kita punya volume besar, dia jauh macam bilik yang besar kan? Bilik yang besar, chances untuk kamu berlanggar dengan saudara kamu, lambatlah jauh sebab kamu duduk jauh-jauh. Tapi, kalaulah. Jadi, bila dia ber, keadaan jauh, tekanan kurang. Berbanding kalau kita kurangkan volume bilik kecil bila bilik kecil kamu akan berlanggar lagi cepat lagi banyak kali so kamu pun stress bermakna dia akan langgar sesama sendiri dan langgar dengan wall of the container dengan bekas tu lagi banyak betul Izuri dia berlanggar lagi banyak menyebabkan tekanan bertambah saya kurangkan lagi volume saya kurangkan lagi volume so tekanan akan sangat bertambah sebab makin kerap dah dia berlanggar yes yang yeah, bola tu stress kan ha okey ya yeah, betul so this is for uh, boys law okey habis boys law boleh faham Okay, betul, betul. Ah, uh, kawan kamu kamu tanya, dia kata tekanan bertambah sebab ruang makin kecil. Betul, very good. Kamu faham. Okay, yang kedua ada soalan, tapi kita akan go through one soalan eh. So ini formula dia. Sebab volume of the gas is inversely proportional ah uh, if its mass and temperature is constant. Maksudnya gas, okay, temperature adalah constant, suhu adalah mala. Constant tu adalah mala. Ada kawan-kawan tanya ni Apakah itu constant? Constant adalah mala. Alhamdulillah belajar dengan cikgu senang. Memang senang topik ni. Sebab tu saya suka tekan kat student. Jangan rasa susah. Kamu kena faham dulu konsep. Okay, this is the formula. Okay, bila kamu tambahkan atau sorry, kamu tolak dia bawah, volume berkurang, pressure akan bertambah. Kita tengok satu soalan. Okay, saya dah, saya dah attach juga dekat nota saya. Nak tahu formula tutup ni, kamu akan dapat lah. Okay, jom kita tengok this one. Soalan satu. Nanti kita akan go through lagi. Satu soalan. Sebuah belon kaji cuaca diisi dengan gas helium sehingga isi padu. Isi padu maksudnya ini kamu punya V1. Ingat saya kata, soalan gas ni dia suka melibatkan dua sistem. So bila kamu dapat je kamu terus labelkan V1 uh, V1 ataupun P1 T1. Okey. Alright. Yang kedua, tekanan gas adalah satu atmospheric pressure. So ini adalah kamu punya P1. Belon itu kemudiannya dilepaskan. Semasa belon itu naik ke atas langit, isi padunya bertambah. Berapakah tekanan gas? Kamu nak cari P2 sama dengan berapa. Apabila isi padu belon itu bertambah. So ini kamu punya V2. Okey, semua dia dah bagi. Sekarang gunakan formula P1V1 ikut P2V2. Okey, so our P1, P1 kita adalah 1. So masukkan je 1. V1 kita adalah 30. Masukkan 30. P2 kita, kita nak cari. So, sama dengan P2 nak cari. V2 pula adalah 120. Very good. Okay. So, dapat soalan macam ni. Tengok hubungan dia darab. Ni darab ni, ni darab ni. Jadi, kita nak P2 sahaja. So, P2 sahaja. Yang kita tak nak, bawakan ke sini. Sebab kalau hubungan dia darab, bawa ke sini jadi bahagi. So, 30 Bahagi seratus dua puluh sama dengan P2. Okay? So, potong-potong satu potong, empat. Very good. Rahmat tadi jawab dah satu per empat. So, P2 sama dengan kosong dua lima. Nak tahu unit apa? Tak ada orang tulis unit tu. Ah, tak ada unit, tak ada jopar, tak ada markah. Tengok, unit untuk uh, pressure dia bagi ATM. Atmospheric pressure. So, you letak juga ATM. Kan? Senang kan? Yes. Okay. Alright. Very good. Okay. Ya ini lain nanti saya akan attach jawapan kamu cuba okey saya akan bagi jawapan dan semua ada kamu kelak je remember to use p1 v1 ikut to p2 v2 settle okey boleh buat pecahan saya cadangkan guna perpuluhan okey kenapa bukan pa sebab pa adalah untuk pascal ya ini atm ni ah uh, ni saya tak cukup masa nak explain ini. atm ni adalah uh, atmospheric pressure tekanan atmosfera tekanan atmosfera. Okay. Sorry saya tak sempat nak cover yang ini. Ah uh, kamu kena baca nanti. Kenapa Ah uh, pressure ada beberapa. Ada beberapa ah uh, unit. Satu is Pascal. Satu adalah ATM, tekanan atmosfera ataupun atmospheric pressure. So ikut pada soalan dia bagi apa. Kalau dia bagi ATM, unit kamu akan jadi ATM. Okay. Apa beza Miss? <tuh> saya tak sempat nak cerita hari ni. Basically macam ni, atas permukaan bumi ni, kita punya tekanan adalah satu ATM, satu atmospheric pressure. Okay? Ataupun kalau kamu nak tiup um, tayar kereta, itu kita gunakan dalam Pascal. Kita tengok unit apa yang sesuai. Kalau nombor tu terlalu besar, kita akan gunakan in terms of ATM. Dan dia ada conversion unit antara ATM nak pergi ke Pascal. Ha, uh, dia ada cara je, calculation dia. Dia boleh, dia boleh nak tukar. Cuma kat sini saya tak sempat nak cerita. Kalau saya cerita, kita takkan sempat habis cover. Okay, Pascal lebih scientific ke maksudnya? Bukan, dia bukan. Dia just because of different unit. Macam temperature ada Kelvin, temperature ada degree Celsius. Tengok pada kegunaan dia bila nak guna. Okay, kalau nak tukar kepada kilopascal, ada. Saya tak, nanti saya akan tunjukkan. Kalau ada dekat bawah nanti saya akan tunjukkan kilopascal. Okay. Alright, next adalah Charles Law. Okay, jom sambung. Thank you, thank you. Alright. Kalau salah unit, jawapan salah ke? Untuk fizik, unit ni dia macam penjodoh bilangan untuk bahasa Melayu. Kalau penjodoh bilangan kamu salah, kamu punya penerangan pun akan jadi salah. So, bermakna jalan kerja boleh dapat markah tetapi it's okay Wan. Wan kata dia lambat masuk, it's okay. Tak apa, continue je. Tetapi jawapan last kamu tak akan dapat markah sebab unit salah. Kamu akan dapat markah untuk pengiraan tetapi jawapan last kamu tak boleh tak boleh dapat markah sebab unit salah. Okay, sebab dalam fizik unit sangat penting. Ya, yeah, betul sayangnya. Alia cakap betul. Sebab itulah kamu kena mahirkan dengan dengan unit. Okay, yang kedua adalah Charles Law. Charles Law, B, C, G, tak pakai van. So, this is kita nak kaji untuk Charles Law which is pressure is constant. So, pressure is constant. Tengok macam ni. Maksudnya kita nak kaji suhu dan volume. Ada gambar kat sini. Kamu tengok kat sini. Yang pertama adalah this is the volume dan tak ada apa-apa heat. And then second picture, saya bagi heat kat dia, haba. Dan haba ni memanaskan dia. Apa jadi? Volume bertambah. Nurin tanya, guna flat plate tu ke SI unit. Bergantung kepada soalan. Kalau dia minta dalam SI unit, contoh dia katakan, give your answer, final answer in Pascal. Then bagi dalam Pascal. Okay? Selalunya dia memang minta dalam SI unit. Betul. Okay. So, T dengan V. Satu tak ada suhu, dua ada suhu. So what happen? Macam saya kata tadi, atom ni dia akan bergerak secara random mana-mana. Tetapi bila kita bagi dia haba kat bawah, panaskan, dia jadi tak senang duduk, dia akan jalan laju. Bila dia jalan laju, dia akan tolak, dia akan tolak bekas ni untuk naik ke atas. Bila dia tolak, volume akan bertambah. Jadi hubungan untuk Charles Law adalah bila temperature bertambah, suhu bertambah, volume ataupun isi padu akan bertambah. Ya, menyebabkan betul. Ataupun explanation yang lebih betul, Aisyah ada sebut kat situ, bila kita bagi suhu, tenaga kinetik bertambah. Dia mendapat banyak tenaga kinetik. Maksudnya tenaga kinetik menyebabkan dia boleh gerak lagi laju dan dia akan tolak bekas volume ni menyebabkan Okey, Farah boleh ulang saya kurang faham? Boleh. Okey, ada dua case. Yang pertama adalah this is for Charles Law. Charles Law Pakai van Meaning that P is for pressure In this part Charles law Kita takkan kacau Tekanan Pressure kita takkan kacau apa-apa Bermakna kita nak kaji Antara dua ni je Okay Temperature dan volume Jadi Cerita yang pertama Kita tengok macam ni Kita bagilah Dia punya teka uh, This is thermometer Kita nak tengok suhu And this is the volume And again Kita memang nak kaji Antara dua ni je Suhu dengan volume Sekarang ni Tengok kat sini. Bila kita tak ada apa-apa, ini dia punya temperature dan ini punya volume. Now, bila saya supply heat, saya bagi haba, saya panaskan, temperature akan bertambah. Jadi double. This is T, this is 2T. Dia jadi double. And then, bila kita supply heat kepada, kepada siapa? Kepada haba ni menyebabkan, dia kita supplykan uh, heat ni kepada atom ni menyebabkan dia gerak lebih laju. Bila dia gerak lebih laju, ya, dia akan mendapat lebih tenaga kinetik. Ingat tak saya cerita tadi? Suhu berkadar terus dengan tenaga kinetik. Bila suhu bertambah, tenaga kinetik bertambah. Bila tenaga kinetik bertambah, dia ada tenaga. Tenaga apa? Tenaga kinetik tadi tu menyebabkan dia gerak lebih laju dan dia langgar banyak kali. Langgar banyak kali dan dia langgar juga bekas atas ni menyebabkan dia ke atas. Muhammad Zahid kata, teacher, does the lower pressure, the higher temperature will increase? Does the lower the pressure, the higher the temperature. Um, saya kurang faham. The lower the pressure, the higher the temperature. No, dia terbalik. For this case, kita tak cerita pun pasal pressure. Sebab untuk, okay, mungkin ada yang baru masuk. Okay, cara nak ingat, this is Boyles. This is boil, this is Charles, and this is Gay Lussac. So, yang ini adalah the one that is mala. Kalau kita kata contoh gay mala dia adalah volume. Bermakna kita takkan ubah volume dia. Kita hanya nak kaji antara temperature dengan pressure. And in this case, kita tengah study untuk Charles Law. Charles Law, pressure constant. Bila pressure constant, kita nak kaji antara temperature dan volume. Okay, V dengan T. Very good. Thank you. So, sekarang ni kita tengok dekat kita punya simulator. Okay, again before that, bila suhu bertambah, tenaga kinetik bertambah menyebabkan dia gerak lebih laju dan dia menolak bekas ni dan volume akan bertambah. Okay, so jom kita tengok simulator. This one. Okay, sekarang saya tukarkan kepada Charles Law. Charles Law tak pakai van. P constant, sebab tu saya tak boleh nak tekan apa-apa kat sini. Okay, P adalah constant tetap satu ATM, satu tekanan atmosfera. Sekarang ni, saya nak tambahkan saya punya suhu, saya nak panaskan. Saya dah tak payah hafal formula. Betul. Betul. Very good. So, sekarang ni saya nak tambahkan suhu. Kamu tengok kepada pergerakan atom eh. Saya nak tambahkan suhu. Kamu nampak tak? Dia asyik berlanggar, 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 berlanggar. Menyebabkan volume bertambah. Okay? Yes. Volume naik. Apa nama simulator tu? Kamu pergi dekat teachchemistry.org. Teachchemistry.org. Kamu type ataupun kamu type je. Uh, Gas... Gas law simulator Ada Bestnya cikgu aja Nak nangis Thank you Kamu bagi saya semangat Okay sekarang Kalau saya turunkan Saya punya suhu Kamu perhatikan eh Saya kurunkan suhu Kamu nampak tak Volume pun Semakin berkurang Sebab apa Pergerakan dia makin perlahan Okay Tengok, pergerakan atom pun perlahan sebab apa? Bila suhu berkurang, tenaga kinetik berkurang. Bila tenaga kinetik berkurang, dia bergerak perlahan. Bila dia bergerak perlahan, siapa nak langgar bekas ni? Jadi, lama-lama bekas tu akan berkurang-berkurang. Okay? Makin berkurang, makin berkurang, makin berkurang. Okay, nampak makin lama atom tu makin perlahan dia gerak. Kita turunkan lagi, turunkan lagi, turunkan lagi. Okay. Okay, semakin makin perlahan dia gerak. So, bermakna in this case, relationship dia semakin bertambah suhu, semakin bertambah volume. Okay, semakin berkurang suhu, semakin berkurang volume. Okay, ada soalan tadi yang saya tengok kerja. Akhirnya saya faham betul. Okay. Alright. Okay. Okay, next kita tengok last part which is Geluset. Geluset pula Okay Before that Kita try satu soalan eh? So This one Kita try satu soalan Saya ada Ada sediakan uh, Untuk pemahaman kamu Kat sini Donore Okay Before that Remember Setiap kali Okay Kita ada tiga kan Which is PVT So, hanya untuk Boyce Law, Boyce Law adalah uh, tak pakai van, T constant. Bila T constant, dia tak akan kacau T. Tetapi dua lagi formula, dia melibatkan satu is uh, tak pakai van. Tak pakai T, V over T, satu lagi P over T. Remember, untuk dua tu, Charles dan Gay-Lussac, kedua-dua ni akan ada temperature dalam kamu punya formula. Dan temperature ni mesti kena guna dalam... Dalam kelvin Kalau kamu tak tukarkan kepada kelvin Jawapan kamu salah Kenapa kita guna kelvin Saya ada cerita juga kat sini Okay Apakah itu kelvin Okay kenapa uh, Pada suhu kosong degree celsius Okay bila saintis buat eksperimen Dia plotkan graf Maksudnya Okay bila 100 degree celsius Dia kira berapa volume Dia tandakan dekat sini Bila 50 degree celsius Dia tandakan dekat sini Dan bila dekat kosong degree celsius Dia tengok eh Logik tak? Kenapa dekat kosong lagi selesai dah dah takat beku dah Tapi masih ada volume Bila ada volume maksudnya masih ada pergerakan dalam tu Yes, kenapa? Jadi dia nak kaji ke mana bila volume ni menjadi kosong Kita nak cari kat mana point, suhu mana volume menjadi kosong Jadi kamu extrapolate ke belakang Kamu akan dapat negatif 273.15 actually to be exact ini adalah suhu, suhu apa? Suhu paling rendah yang possible kita boleh dapat atas permukaan bumi. Sebagai contoh, ini macam line. So, sini kosong degree Celsius, takat beku air. 100, kita punya boiling point, kita punya mendidih. And then, negative 100. And then, ada 200. Ada 300. And then, ada beribu lagi dekat atas. Suhu matahari, suhu apa-apa semua kan? And then, tapi... Negatif 273 ni adalah satu suhu yang Paling rendah yang kita boleh dapat. Dan ini adalah suhu di mana volume kita adalah kosong. Nampak tak kat sini? Volume kita adalah kosong. Dan sebab itulah kita nak kaji sifat gas ni. Kita nak tahu berapa suhu dia apabila uh, volume dia menjadi kosong. Dan dia sama dengan this one. Negatif 273 degree Celsius. Dan untuk memudahkan saintis membuat calculation. Dia letaklah apa? Dia letaklah okeylah kita buat macam ni lah. Negatif 273 ni sebagai kosong Kelvin. Okay, volume kosong tu adalah ni. Saya akan cerita sekejap. So, ini bukan okay ya. Ini adalah kosong Kelvin. Kosong Kelvin. Ha, sekarang ni bila kita tahu dia adalah kosong Kelvin, lagi senang kita punya calculation. So, kita nak guna dalam kosong Kelvin, bukan dalam degree Celsius. Jadi, bermakna setiap kali dalam soalan, kamu nampak dia bagi dalam degree Celsius, tukarkan kepada Kelvin dulu, baru buat calculation. Nanti kita akan tengok. Jadi, Apakah itu sifar, suhu sifat mutlak? Dekat sini lah. Ini adalah suhu sifat mutlak. Kita perkata sebagai suhu paling rendah yang mungkin iaitu negatif 273. Ataupun kita senang, kita yes, wajib Kelvin. Betul. Zero Kelvin. Nak senang calculation. Okay, kawan kamu nak request saya ulang. Boleh sekejap. So, this is the lowest possible temperature that is negative 273 degrees Celsius. Apa berlaku dekat point sini? Kosong Kelvin ni. Zarah gas secara teori berhenti bergerak dan isi padu menjadi sifar. Kenapa? Sebab bila dah tak ada isi padu, siapa nak duduk dalam tu? Ibarat macam bilik ni kan dikompreskan jadi kosong. Bila kosong, tak ada apa-apa dalam ni, volume kosong. So kita kata, ini adalah uh, zarah gas secara teori berhenti sebab apa? Isi padu menjadi sifar. Inilah kita panggil sebagai suhu sifar mutlak. Tak ada apa-apa dalam ni. Unit untuk gas law mesti dalam Kelvin. How to convert Kelvin? Okay, kejap. Ini cara dia. Saya ada letak kat sini. Nak tukarkan daripada degree Celsius kepada Kelvin tambah 273. Nak tukarkan daripada Kelvin kepada degree Celsius negatif 273. Tolak negatif 273. Okay. Contoh dekat sini. Contoh, sifar mutlak adalah kosong Kelvin. Then this is negatif 273 kalau dalam degree Celsius. Okay, takat beku kosong degree Celsius, tengok. Degree Celsius nak tukar kepada Kelvin, degree Celsius nak tukar kepada Kelvin, tambah 273. So, tambah 273 dapatlah 273 Kelvin. Okay, now 100. 100 nak tukarkan kepada Kelvin. 100 tambah dengan 273, dapatlah 373 Kelvin. Ada dalam notak saya. Tak ya, okay apa kawan-kawan cakap? Alah tak payahlah end class kita nak belajar sampai esok. Allah. Siapa nak jaga anak saya malam ni? <laughs> okay. This is the formula. Okay now jom kita tengok satu soalan. Ni saya ada explain lagi apa jadi kat sini. Ini untuk suhu degree Celsius. Ini suhu Kelvin. Okay, kamu boleh cuba tengok macam mana nak fahamkan. Saya dah kahwin, saya dah anak dua. Kamu-kamu tanya. Okay, okay next. Uh, Charles Law. Kita try satu soalan. Ini saya ada bagi juga latihan. Dan saya dah attach juga cara nak tukar dekat sebelah. So, you boleh convert je. Degree Celsius kepada Kelvin. Tambah 273, tambah 47. Dapatlah Kelvin. Okay. And then, this one Tambah-tambah Kelvin kepada degree Celsius. Tolak 273, dapat kamu punya degree Celsius. Okay, teacher nampak muda. Thank you. Okay, kita cuba satu soalan satu silinder mengandungi 200 cm3. Ini volume. Volume apa? Volume pertama. Gas pada suhu 27. Ini temperature. C, soalan akan suka bagi dalam degree Celsius. Dia saja je. Dia tapi actually kamu kena tukar kepada Kelvin dulu. Okey. Yang kedua, gas itu dipanaskan sehingga suhunya meningkat sebanyak 30. So, this is your T2. So, T1 adalah 27 degree Celsius. T2 adalah 30 degree Celsius. Okey, jika omboh silinder mengembang di bawah tekanan yang malar, berapakah isi padu akhir gas? So kita nak cari V2. Kalau dalam soalan ni dikatakan, apakah nama hukum yang terlibat? Kamu tengok, dia kacau, kamu ada temperature dan kamu ada volume. Bermakna siapa yang dia tak kacau? Dia tak kacau pressure langsung. Dia tak ada mention pasal pressure. Jadi tak pakai van. So B, C, G. Siapa yang tak kacau P? This one. So kamu tahu straight away this is Charles Law. Okay, yes, very good. So, jom kita buat. This is the formula V1 over T1, V2 over T2. So, okay, so V1 kita adalah 200. Okay, 200 T1 kita 27. So 27 hmm, degree Celsius nak tukarkan kepada Kelvin tambah 273. Okay. Equal tu V2 kita nak cari T2 kita adalah 30. 30 tambah 273. Okay. So kita solvekan 200 per 300. Kamu tahu kan? Eh? 27 ni adalah room temperature tau. So 27 tambah 273 kamu dapat 300. Kamu akan dapat jumpa banyak kali 300 ni sebab kita akan guna banyak kali room temperature, suhu bilik. So 300 sama dengan V2 um, 27. This one 303. So cara nak softkan kamu boleh darab silang. Nak mudah. Okay darab silang. Okay ada tanya berapa umur saya? Umur saya 29. Saya dah nak tua dah so darab silang nak mudah sebab ada setengah student dia tak mahir nak tinggalkan ni nak bawa ke sini saya saya just uh, inform student saya kamu darab silang je untuk mudahkan semua jadi 200 darab 303 300 V2. okey so jap saya check calculator saya 200 darab 303 60000 600 sama dengan 300 V2. So V2 ni hubungan dia dengan 300 is darab. So nak bawakan ke sini kena bahagi. 60600 bahagi 300. So dapatlah V2 bahagi 300. Yes! Ramai betul. Kamu bagi jawapan tapi kamu tak bagi unit. So jawapan kamu salah. Jawapan saya juga betul. Okay so V2 kita adalah 202. Nak tahu unit dia apa? Tengok dekat soalan dia bagi dalam apa? CM cube. Volume pertama. Okay. So. CM cube. Kamu dengar tak suara bising kat luar? I'm so sorry sebab anak saya tengah bising kat luar. Okay. Sorry. Sorry. Tak dengar okay? Okay. Ada kawan-kawan suruh saya ulang. Which part? Which part? Mari kita tengok. Mari kita tengok. Uh, sorry miss. Memang unit. Betul. Betul. Remember. Mesti tukar kepada Kelvin. Kamu tak tukar kepada Kelvin. Kamu buat. 200 per 27 V2 per 30. Jawapan kamu akan salah. Confirm salah tak dapat markah. So in this case, kamu akan dapat satu markah dekat sini. And then, satu markah dekat final sini. Selalunya dua-dua markah. Tapi kalau ada tiga markah, kat sini dapat. Dan ketiga dekat final answer. Okay. So dekat sini ada markah last. Dengan unit yang betul baru satu markah. Yeah. Okay. Alright, habis. Last part kita nak masuk geluset, lusat. lusat dan kita akan masuk sikit lah. Saya nak, saya nak masuk sikit untuk kita punya kita punya uh, soalan trial. Okay. Kenapa 27 dengan 30 kena tambah 273? Uh, Alia tanya. Sebab 273 ni adalah conversion unit untuk tukar kepada Kelvin. This one. Soalan bagi dalam degree Celsius. Bila kamu nak guna formula, penya guna dalam kelvin. Kenapa? Okey, kita kata tadi suhu berkadar terus dengan volume. Maksud berkadar terus tu adalah macam ni. Graf mesti macam ni berkadar terus. Tetapi bila saintis buat eksperimen, dia tak dapat graf macam ni. Dia dapat graf macam ni. Sebab tu kita tak boleh guna degree Celsius. Degree Celsius kita tak dapat hubungan berkadar terus. Kita hanya dapat hubungan berkadar terus which is daripada origin apabila kita tukarkan kepada kelvin. So, to be able To use this formula, which is V1 over T1 equal to V2 over T2. Nak guna formula ni, mesti kena directly proportional daripada kosong. Sebab tu, suhu 27, 30 kena tambah dengan 273 untuk dapatkan dalam kelvin. Okay. Uh, okay. Kelvin punya unit tak payah letak kat, kat last answer ke? Uh, sebab yang ini, kita dah tukar dah. This is kelvin. This is Kelvin. So jawapan last minta dalam volume sebab tu unit saya adalah unit cm cube. Yes, bukan. Alright. Okay, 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 okay. Ya, yeah, saya buat dekat rumah. Sorry. Sebab bunyi bising sikit kan. Eh? Sebab anak buah saya pun datang cuti sekolah. Okay, last part is gel lucet. Jom kita tengok gel pula. Okay, so gel ingat. BCG. ada soalan satu, Ah uh, okey kawan kamu tanya good question Amza anak soleh dia kata macam mana nak tahu bila kena tukar kelvin ataupun degree celsius nak guna formula remember ya? untuk gas law gas law kita ada tiga kan PVT setiap kali nak guna formula yang ada T setiap kali nak ada T mesti kelvin bermakna untuk formula G Lusat dengan Charles Law, dua-dua ada suhu yang mesti ditukar kepada Kelvin dahulu baru kamu boleh buat calculation, tambah tolak darab bahagi. Mesti kepada Kelvin. Tapi in this topic je, gas law. Gas law mesti dalam Kelvin. Itu kamu kena tahu. Okay? Okay. Back to this one. BCG, Bohr, Charles G Lusat and then our TPV tak pakai van. Bermakna ini kita punya mala. Dan bila V malah kita nak study about temperature dan volume. Eh, sorry, temperature dan pressure. So, saya ada case dekat sini. Mari kita tengok. Mm, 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 mm. Okay, tak gambar. Kita tengok kat sini sekejap. Uh, this one. Sekarang kita alihkan gelu set. Tak pakai van. V is constant. So, sekarang saya tak boleh nak tukar pun volume dekat sini. Sekarang cuba saya tambahkan saya punya temperature. Kamu tahu eh? Kan? Saya tambah temperature, apa jadi pada saya punya pressure? Saya tambah suhu. Tengok apa jadi saya punya. Oh, tak tekan. Apa jadi pada saya punya pressure. Okay. So, pressure akan bertambah. Very good, Izrin So, kenapa? Ah, ah kawan-kawan tanya, Iman Izati, balls tak payah tukar Kelvin. Tak payah sebab dalam formula balls ada PV saja, Tak ada T. Okay. So, bila saya tambahkan saya punya temperature, pressure saya pun makin bertambah. So, kenapa kamu tengok macam ni? tengok pada pergerakan eh makin perlahan suhu semakin perlahan dia bergerak semakin kurang suhu semakin perlahan dia gerak saya kurangkan dia makin perlahan makin perlahan makin perlahan sebab dia berkadar terus dengan tenaga kinetik tapi kalau saya tambahkan suhu kamu tengok atom tu akan gerak sangat laju nanti okay. eh saya tak tak sentuh okey so macam mana kita nak tahu laju balik? Yes. Macam mana kita nak tahu kenapa uh, pressure bertambah? Sebab kamu imagine, kamu bagi dia suhu dalam bilik yang sama, kamu main kejar-kejar dengan saudara kamu. Can you imagine? Kamu akan banyak kali, Alhamdulillah, sorry. Kamu akan banyak kali berlanggar dengan kawan kamu dan menyebabkan kamu stres. Ha, inilah dia. Bila suhu bertambah, okay, kamu panaskan dan dia akan lari. Okay, hubungan dia adalah, sekejap, eh, saya tulis kat sini. Okay, this one. Bila suhu bertambah, suhu bertambah, tenaga kinetik akan bertambah menyebabkan dia gerak lagi laju. Bila dia gerak lagi laju, sekarang ni, atom ni dalam bekas dia akan berlanggar banyak kali. Bila dia berlanggar banyak kali, force dia berlanggar dengan permukaan akan bertambah. Dan this one menyebabkan tekanan bertambah. Okay, jadi hubungan dia adalah bila suhu bertambah, tekanan akan bertambah. Okey. Lagi sekali dia melibatkan suhu. Bila melibatkan suhu mesti dalam Kelvin. Okey. Jom kita try satu soalan. Ni saya ada tulis juga, ada cerita juga. Okey, exercise. Yang pertama. Ah, uh, alright. Tekanan gas nitrogen di dalam mentol adalah 60 kPa. Kita tak nak kPa, kita nak dalam pascal. Okay. So, tapi Miss, kalau soalan tu minta Celsius, ah uh, macam ni. Kalau soalan minta dalam degree Celsius kan, nak guna formula, contohlah kita nak gunakan formula tadi. T1 over V1, T2 over T2. First, nak guna formula ni mesti dalam kelvin. Kena tukarkan, oh sorry, V tadi. V1 over T1, saya terbalik. Okay. Mesti tukarkan kepada kelvin. Tukar, nak guna formula ni mesti dalam kelvin. Dah dapat jawapan, baru kamu tukarkan kembali degree Celsius. Okay? Ya, yeah. akhir sekali baru tukarkan. Kena tukar kepada kelvin, betul. Kalau terbalik salah ke salah? Betul. Jawapan formula kalau terbalik salah. Okay, tengok soalan ni. Tekanan gas nitrogen di dalam mentol, this is tekanan. Bermakna ini kamu punya P1. Pada suhu 20, suhu, this is your T1. Hitung suhu gas apabila tekanan dalam mentol meningkat, this is your P2. Okay, so kita nak cari, hitung suhu kita nak cari T2. Okay, so formula PVT. PVT. So, tak pakai van. V yang constant. Tutup V, kita dapat formula P1 over T1 equal to P2 over T2. Tadi saya dah mention kan, soalan ni semua melibatkan dua sistem. Tengok, daripada 20 naik, sorry, daripada 60 naik ke 90. Maksudnya sistem 1 60, sistem 2 adalah 90. So, tu kita akan ada dua formula macam ni, comparison. Okay, sekarang 60 ni kita tukarkan kepada Pascal saja 60,000. So, bermakna this will be RM60,000, saya nak tulis comel-comel sikit. Sebab saya pernah kena tegur tulisan saya berterabur. Okay, mari saya tulis comel-comel. So, RM60,000, kenapa ribu? Sebab kilo pasca. Perkan dengan suhu kita yang pertama 20. 20 ni dalam degree Celsius. Tukarkan kepada Kelvin, 273. Equal tu, P2 kita 90,000 bahagi dengan T2. Okay, So darab silang. Okay, enam puluh ribu T2 sama dengan sembilan puluh ribu darab dengan dua sembilan tiga. Okay, so T2 sama dengan. Cuba kalkulat dapat berapa? Saya pun kalkulat sembilan puluh ribu darab dua sembilan tiga empat tiga sembilan. Okay, kejap saya cek. Bagi enam puluh ribu. Yes, empat tiga sembilan. Oh, tak nampak. Empat tiga sembilan poin lima. 439.5 This is Kelvin This is dalam Kelvin Contohlah dalam soalan katakan Okay, give your answer in degree Celsius ha, So, tengok dekat sini Nak tukarkan Saya ada attach dekat atas ni Nak tukarkan -da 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 -da. Okay Kelvin nak tukarkan pergi ke degree Celsius Tolak 273 Okay untuk yang tak mahir, kamu boleh refer dekat atas saya ada bagi. Okey, sekejap. Mana tadi soalan ni? Okey. 439.5 tolak 273. So, tolak 273 kita dapat 166.5 degree Celsius. So, ini dalam degree Celsius. Yes! Betul. Thank you. Teacher, kalau tak tukar degree Celsius tak dapat makan akhir ke? No, no, no. no. It's okay. Dalam soalan, dia selalunya kamu bagi je dalam Kelvin. Okay, bagi dia dalam Kelvin. Kecuali, dia kata give your answer in degree Celsius. Okay. Kawan kamu tanya, hmm, 60 betul. 60, kawan kamu tanya, 60 kilopascal sama dengan 60,000. Yes, pascal. Sebab kilo ni adalah 1,000. So, 60 kali seribu dapat 60,000 pascal. Kalau 440, uh, 440 part kosong dia jauh sebenarnya dia besar. Kamu kena ambil spesifik 439.5 baru betul. Okay. Kita dah habis markah. Tapi satu je saya nak try untuk soalan trial. Kita tengok satu soalan trial. Okay. This one trial MRSM pasti tumbuh tak tak saya. Okay. Dia kata macam ni. Kes Raja menunjukkan sebuah pam basikal. Ah ha, ni kawan-kawan tanya macam mana kita nak tahu dia guna law mana. Ni nak cerita ni. So dia melibatkan apa? Dia kata okey raja menunjukkan sebuah pam basikal kita nak pam dia. Dan apa yang berlaku pada tekanan gas di dalam pam apabila pemegang pam ditolak ke bawah? Okey, apa jadi kepada tekanan dia kalau kita tolak ke bawah? Tekanan bertambah. Very good. So, the answer will be this one. Okey, so increase ataupun bertambah. Ni sama macam apa? Yes, ini ibarat ada bekas, ada atom dalam ni dan sekarang kita turunkan bekas dia kat bawah. Kita kita tolak dia menyebabkan atom dalam ni akan duduk semua kat bawah dan dia akan berlanggar banyak kali dekat uh, ruang ni sebab ruang ni makin kecil. So, sebab tu tekanan dia bertambah. Okay, sekarang ni dia tanya, next. Nyatakan satu kuantiti fizik yang tidak bertambah selain daripada jisim. Bermakna siapa yang dia tak kacau? Kita ada tiga term kan? Kita ada P, V, -A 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 T. Dia mention very good. Dia mention about volume dan dia mention about pressure. Pressure bertambah. Dia tak mention pasal, kenapa hilang? Sorry. Okay, so dia tak ada pasal temperature. So you mention jawab kat sini adalah suhu. Suhu ataupun temperature. Sekarang, tengok kat sini. Nam name the law involved. Nyatakan hukum yang terlibat. So, kamu ada PVT. And then balls Charles gay tak pakai van. And then temperature tak berubah bermakna this is this one ball so dia adalah hukum ball. Okay yes betul. Last question, last question. Tekanan udara di dalam pam basikal adalah 20 pascal so this is your P1. Apabila isi padunya, isi padu bermakna this is your V1. Hitung isi padu udara, kamu nak cari V2 berapa apabila tekanan gas adalah 30. p 2 Okay. So, untuk Boyle's Law, P1, V1. Okay. Untuk yang tak mahir, kita tunjuk. PVT triangle. PVT sebabkan T constant tutup T. Kamu dapat PV. So, P1, V1 equal to P2, V2. Pressure kita adalah 20 isi padu kita 50 and then P2 kita 30 dan V2. Okay. Hubungan dia darab bawa ke sini jadi bahagi. So dapat 20 kali 50 bahagi 30. So dapat bahagi 30. Yes. Thank you. 33 semua dah letak Fia unit jangan lupa. 3.33 ada bagi unit Pascal salah sebab this is volume. Volume tengok dia gunakan unit apa untuk volume? Dia gunakan cm cube. So bagi jawapan dalam cm cube. Okay. Ini dua markah. Ini satu markah. Satu markah. Ada lagi satu markah. Kat sini je lima markah senang-senang. Okay. Ada soalan lagi tak? Okay. Alright. No problem. Macam mana nak tahu dia hukum apa? Lagi sekali. Saya, last one. Saya baik tahu macam mana nak tahu dia adalah hukum apa? Kamu kena tahu dalam sistem ni. Contoh kan. Sistem ni, dia tolak. Bila dia tolak, bermakna volume akan berkurang. Bila volume berkurang, dia akan efek kepada pressure, tekanan. Dia tak ada bagi apa-apa suhu kat sini. Tak ada pun. Bermakna temperature adalah malah. Bila temperature malah, sebab tu saya suruh student saya ingat. Ball, Charles Gay-Lussac tak pakai van. Bermakna kalau T malah, this one malah, inilah hukum dia. Okay? Alright. Sampai situ sahaja. By tonight paling lambat pun esok pagi saya akan masukkan semua jawapan-jawapan ni dalam dalam apps. Saya akan bagi dekat, dekat admin and kamu boleh cuba dan cuba uh, check kamu punya jawapan. Okay? Sampai situ sahaja. Ramai sangat kelas malam ni. Thank you. Alright, kita akan jumpa lagi insya-Allah kalau ada seminar ke, ada kelas ke kita jumpa lagi insya-Allah. Alright, thank you everyone. Saya minta maaf kalau ada salah silap, mana-mana saya salah cakap saya cakap laju, sorry. Sorry sangat-sangat. Okay. Thank you everyone. I see you next time. InsyaAllah. Thank you. Bye. Banyak sangat mesej. Saya nak baca semua ni. Tapi kejap. Okay, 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 okay. Boleh tulis, boleh tulis. Saya baca kejap. Mm, -mm, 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 -mm. Okay. Thank you. No worries. No worries. Alhamdulillah. hmm -mm, -mm Okay. Thank you. No problem. Okay, okay, no problem. Masih nak baca kalau ada soalan. Okay, okay. Macam ni. okay so just by you comment you know where you send your ideas or i'll link it okay she'll be okay no problem kawan-kawan uh, tanya, boleh ke kosong tambah kosong? Tak ada. Kosong tambah kosong Kelvin tak ada. Okay. Miss UPM ke? Bukan saya USM. Sebelum saya fly, saya dekat USM. Okey, Kenapa dalam buku teks tak gunakan kilopascal? Dia macam ni. Actually, dalam calculation, kalau both dalam kilopascal, kilopascal, dia ibarat dia cancel. Tak payah tukar. Tapi saya nak ajar student saya supaya kamu gunakan pascal saja. Sebab so, tu saya darabkan dengan seribu. Okay. Alright. Okay. See you next time. Thank you. Saya doakan semua berjaya. Boleh jawab exam nanti. Okay, bye. Assalamualaikum.